Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lah wa may yudlil fala hadiya lah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu war rasuluh. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih lagi Allah memberikan kita nikmat untuk bersua bertemu muka pada pagi ini. Saya Daim in Hilman insya-Allah akan bersama dengan anda sehingga jam 8.30 pagi untuk kita kupaskan isu-isu yang mana menjadi kekeliruan kita dan mudah-mudahan asbab kita menonton tajuk Ustaz pada pagi ini asbab hidayah untuk diri kita dan juga seluruh umat muslimin dan muslimat seluruh dunia insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan yang dimati oleh Allah SWT Pagi ini sama-sama kita berafakkan kesyukuran kepada Allah SWT, masih lagi memberikan kita nikmat iman dan juga nikmat Islam dan kita pohonkan kepada Allah Taala agar nikmat ini berkekalan sehingga ke akhir nyawa kita insyaallah amin amin ya rabbal alamin tuan-tuan dan puan yang saya hormati dan juga saya kasihi pagi ini tajuk kita pengajian hadis suburkan bumi jadi pagi ini akan bersama dengan kita iaitu al-Fadil Ustaz Fidaus Subhi. Apa khabar ustaz sihat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ustaznya ada satu kelebihan iaitu senyuman Senyumannya Senyuman, Alhamdulillah. senyuman Alhamdulillah. cukup manis masya-Allah. Masya-Allah. <laughs> ustaz, sebelum kita mula kita nak nasihatkan kepada penonton penonton-penonton sekiranya ada persoalan mengenai topik kita suburkan bumi pada pagi ini boleh terus hubungi kita di talian 18881677 atau terus ke Facebook kami, tanyalah Ustaz TV3 dan uh, saya minta jasa baik tuan-tuan dan perempuan semua untuk kita kongsikan ruangan secara langsung di Facebook di kita punya media sosial mudah-mudahan dia asbab hidayah untuk penonton apa rakan-rakan kita di media sosial insya-Allah. Baik, tuan-tuan uh, dan perempuan pagi ini tajuk kita suburkan bumi. Mungkin ramai tertanya-tanya apakah topik perbincangan kita hala tuju kita pada pagi ini dan uh, saya pun ada lihat di Facebook saya sempat lihat-lihat seketika uh, banyak soalan yang orang kata apa uh, mungkin mereka tak tahu hala tujunya ke mana ha, jadi saya nak bertanya kepada Afadi Ustaz Ustaz hari ini topik kita suburkan bumi jadi sebagai mukadimahnya saya kira elok untuk kita bagi tahu kepada penonton, penonton ke mana hala tuju perbincangan kita pada pagi ini silakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina thumma amma ba'd uh, Terima kasih Da'i Hilman uh, Rakan saya ataupun sahabat pada pagi ini Allah yang dapat Allah. bersama dalam rancangan tanya Ustaz. Para penonton yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Topik yang kita nak bicarakan pada pagi ini adalah berkaitan tentang suburkan bumi dan uh, ini berdasarkan pertama kepada ayat Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah pada ayat 30. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Adakala Allah Subhanahu wa taala telah berkata kepada para malaikat sesungguhnya kami ingin menjadikan di muka bumi ini seorang khalifah ataupun pentadbir yang akan menguruskan muka bumi ini dan di situlah cerita tentang berkaitan kejadian Nabi Adam alaihi salam yang tidak lain mewakili kepada seluruh manusia untuk mengimarahkan dan menyuburkan muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Cuma dari sudut penghususan pada pagi ini sebab kalau kita berbicara dengan lebih luas memang mengimarahkan ini banyak dia punya aspek dan perbincangannya. Kita akan tumpukan berbicara berkaitan tentang tumbuh-tumbuhan, pokok-pokok, tanam-tanaman yang ada di muka bumi Allah Subhanahu wa taala berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat daripada Imam Al-Bukhari dan juga riwayat daripada Imam Muslim baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda ma min muslimin ia gris gorsan atau ia zra'u zara'an fayakuluhu fayakulu minhu tayrun atau insanun atau bahimatun illa kana lahu bihi sadaqah jadi dalam hadis tersebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tidak adalah bagi seorang muslim dia menumbuhkan menanam sesuatu tanaman ataupun uh, yazra'u samalah kalimah tersebut istilah dia dengan bahasa yang berbeza tetapi dia menanam sesuatu tumbuh-tumbuhan pada saat yang serupa dimakan tumbuh-tumbuhan itu oleh manusia tumbuh-tumbuhan tersebut dimakan oleh uh, burung dan dimakan oleh binatang-binatang uh, apa ni yang liar yang bergerak berjalan di muka bumi Allah Subhanahu wa taala illa kana lahu bihi sedekah melainkan segala usaha yang dilakukan Mungkin dia tidak dapat hasil tanaman tersebut tapi hakikatnya dia telah pun mendapat pahala sadaqah daripada Allah SWT. Uh -huh. Dengan maksud dan erti kata bahawa sesungguhnya apapun usaha kita untuk kita menanam, tengok ada kawasan kosong, tanah tersebut lapang, tidak dipergunakan. Kita pergunakan untuk melakukan kebaikan dengan menanam tumbuh-tumbuhan ketika itu, Allah telah pun memberikan kepada kita pahala dalam kehidupan kita. Usaha menanam itu adalah satu kerja yang baik dan pada saat yang serupa tak sempat nak makan pada saat ketika itu makhluk-makhluk yang lain memakan makanan tersebut selagi pokok itu tumbuh dan buah itu berhasil maka selagi itulah kita akan mendapat pahala sedekah hmm. di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala mungkin kita tidak berkemampuan untuk memberikan sedekah dengan menggunakan harta kita tapi kita mampu untuk bersadaqah dengan cara kita menanam, hasilnya diambil oleh makhluk-makhluk yang lain dan tidak rugi atas perbuatan yang kita lakukan itu. Walaupun dari sudut zahirnya kita nampak ada kekurangan, tengok Allah susah payah kita tanam tanaman, susah payah kita menghasilkan kerja dan usaha. Ini bukan sedikit mungkin modal yang kita keluarkan, tapi ingat apabila kerja yang kita lakukan tadi adalah semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala dan pada saat yang serupa kita usahakan dan Allah yang menentukan rezeki tersebut uh -huh. maka pada saat yang serupa kerja tersebut tidaklah sia-sia dalam kehidupan kita sebaliknya akan terus mendapat pahala yang sentiasa mengalir uh -huh. di sisi Allah Subhanahu baik alhamdulillah kata jelas kita punya ada tujuh perbincangan kita pada pagi ini sebagai seorang khalifah apakah tanggungjawab kita ke atas muka bumi ini sendiri untuk kita suburkan muka bumi ini insyaAllah baik tuan-tuan dan perempuan mungkin ini sebagai satu semangat motivasi untuk kita untuk kita lakukan yang terbaik dalam kita punya rantaian kehidupan kita insyaAllah baik kita nak ambil soalan yang bertuah yang pertama pada pagi ini daripada Ismail Mat Isa Assalamualaikum Ustaz Danai Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Bagaimanakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kita erti keberkatan suburkan bumi dalam kehidupan agar berjaya. Jadi silakan ustaz. Uh, dari sudut konteks Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni bagaimana? Baik uh, terima kasih atas soalan yang dikemukakan oleh Tuan Ismail Manisa uh, dari sudut konteks baginda sallallahu alaihi wasallam berkaitan tentang kaedah mengajar untuk menyuburkan bumi itu banyak hadis-hadis dan juga dalil-dalilnya dan uh, dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasulullah pernah berdoa di saat ketika baginda sallallahu alaihi wasallam melihat pokok yang menghasilkan buah ketika itu lantas ketika Rasulullah melihat buah yang sedang dihasilkan baginda sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala Allahumma barik lana fi simarina Allahumma barik lana fi madinatina Allahumma wa barik lana fi muddina wa sa'ina jadi antara doa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebutkan, ya Allah, kau berikanlah keberkatan kepada kami pada buah dan hasil-hasil yang kami perolehi daripada pokok yang kami tanam. Simar, simar ini merujuk kepada buah-buahan. Simar ini juga merujuk kepada hasil-hasil yang kita telah pun tanam. Ya Allah, kau berikanlah keberkatan kepada Madinah kami. Ya Allah, kau berikanlah keberkatan pada timbangan-timbangan kami Dahulu timbangan dia tak guna kilogram uh, dia, dia menggunakan, uh, tak menggunakan kati Tapi istilahnya sok dan juga mud ya, hmm. Jadi, berikanlah keberkatan di saat ketika Peniaga-peniaga uh, kami ini menimbang dengan timbangan-timbangan tersebut Itu doa yang ditunjukkan oleh Nabi SAW Allah Tidak cukup dengan itu Sebaliknya, dalam Al-Quranul Karim Allah menceritakan Bagaimana saat Nabi Ibrahim AS meninggalkan anaknya Nabi Ismail AS dan isterinya Hajar AS Di sebuah bumi yang kering kontang ketika itu Tidak ada kemampuan bagi Nabi Ibrahim AS Untuk melakukan sesuatu pada tempat yang telah ditinggalkan ketika itu Tapi apa senjata yang digunakan oleh Nabi Ibrahim AS Nabi Ibrahim AS berdoa kepada Allah SWT Rabbi inni askantu dirakamkan oleh Allah SWT dalam Al-Quran Rabbi inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zara'in inda baytikal muharram Rabbana liyukim as-salah faj'al afidatan nasi afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzukhum minas samarat la'allahum yashkurun jadi dalam ayat itu Allah menceritakan bagaimana Nabi Ibrahim AS bertindak untuk mengimarahkan muka bumi yang ditinggalkan ketika itu pada kedua anaknya dalam keadaan bumi tersebut kering kontang. Padang pasir kita nak bayangkan gambaran padang pasir ni ya Allah sesuatu benda yang payah untuk kita duduki jadi saat ketika itu Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah ya Allah ya Tuhanku aku telah tempatkan zuriatku sebahagian daripada zuriatku di sebuah lembah yang tidak ada tumbuh-tumbuhan dan tidak ada tanam-tanaman uh, ghairi zizarin inda baitikal muharram yang berada di sebelah daripada baitillahil haram Rabbana liyukimus salah. Wahai Tuhanku, kau jadikanlah mereka ini seorang hamba yang sentiasa menghidupkan ibadah solat faj'al afidatan minan nas dan jadikanlah hati-hati sebahagian daripada manusia itu tertarik kepada mereka warzuqhum minas samarat dan berikanlah rezeki kepada mereka daripada tanam-tanaman dan juga buah-buahan la'allahum yashkurun mudah-mudahan mereka itu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala terbukti dengan dalil-dalil tersebut menunjukkan betapa baginda sallallahu alaihi wasallam dan para anbiya yang lalu begitu prihatin dan mengambil berat tentang penyuburan muka bumi ini dengan tumbuh-tumbuhan mm -hmm. itu di antara salah satu tugasan dan juga amanah yang Allah berikan kepada kita. Masya Allah ingat biasa-biasa je tanam kalau kita apa semai balik tu kita tanam balik tu kita ambil hasil rupanya ada kepentingan yang mana Rasulullah SAW tekan dengan benda tu insya Allah baik kita ambil soalan yang seterusnya daripada Rosdin Samah Assalamualaikum Da'i Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh yang dihormati oleh Allah Subhanahuwataala berdasarkan fakta hanya sebanyak 15% tanah wakaf di seluruh negara telah berjaya diusahakan sekali imbas ianya menampakkan sesuatu pembaziran bagaimana kaedah terbaik bagi memastikan tanah wakaf yang masih terbiak itu dapat diusahakan bagi sektor pertanian setidak-tidaknya dapat membendung krisis makanan yang sedang melanda sekarang ni mohon pencelah usahas hmm, saya kita soalai bagus bagaimana nak memanfaatkan tanah Uh, wakaf tu Ustaz, silakan Baik, Terima kasih pada Saudara Roslin atas uh, soalan yang dikemukakan bagaimana cara dan kaedah untuk kita mempergunakan uh, akan tanah-tanah wakaf yang terbiar dia ada satu kaedah dalam kitab kitab fiqah ni kalau kita melihat sama ada dalam kitab mazhab Syafie mazhab Maliki Imam Abu Hanifah dan uh, Hambali kita akan dapati ada satu topik yang disebut ihya' ardil mawat hmm. menghidupkan bumi-bumi yang terbiar hmm. itu adalah merupakan salah satu usaha cumanya dalam bab tersebut dia ada beberapa tindakan yang perlu diambil ataupun perlu diambil beberapa syarat hmm. pertamanya kalau sekiranya tanah tersebut terbiar dan memang tidak dimiliki oleh sesiapa Hatta termasuk kerajaan ni bukan milik kerajaan hari ni memang tak wujudlah mm -hmm. tapi kalau andai kiranya memang ada tanah tersebut kerajaan pun tak gezetkan sebagai tanah kerajaan dan tanah ini pun tidak menjadi milik sesiapa kita menghidupkan tanah tersebut mm -hmm. maka dia akan menjadi milik kita mm -hmm. ha, tanah tersebut akan menjadi milik kita sebaliknya tanah-tanah wakaf ini sudah tentulah tanah yang dikendalikan oleh kerajaan kita dok melihat keadaan tersebut dalam keadaan terbiar dan tidak dipergunakan memang kalau melihat dari sudut situasi dan keadaan semasa ini memang terlalu banyak. Kawasan-kawasan tanah-tanah yang telah diwakafkan oleh orang-orang tua kita yang lalu diberikan kepada pihak yang tertentu untuk menguruskan tanah tersebut yang kadang-kadang ter, terbiar begitu sahaja mungkin disebabkan beberapa sebab yang kita tidak tahu. Hmm. Tapi apa tindakan yang perlu kita lakukan dalam hal yang demikian? Yang pertamanya, mungkin. Boleh untuk kita mempergunakan tanah tersebut. Sekiranya memang sejak bertahun tengok dah duduk ni sampai 10 tahun saya duduk di kawasan ini. Tapi ada suatu tanah wakaf yang tidak uh, dipergunakan boleh untuk kita pergunakan dengan syarat. Catatan, kita mestilah minta izin kepada orang yang mewakafkan kalau dia telah mewakafkan kepada jabatan contohnya ataupun kepada majlis sebagai uh, contoh maka mintalah izin kepada pihak majlis dengan membuat satu agreement perjanjian-perjanjian yang tertentu untuk menguruskan tanah tersebut. Ha jadi kalau katakan kelulusan telah pun diberikan tidak salah untuk kita menghidupkan akan tanah-tanah yang terbiar supaya kita juga mampu untuk mendapatkan suatu manfaat sama ada kebaikan itu kembali pada kita ataupun kebaikan itu memberikan manfaat kepada masalah ammah kepada hal-hal yang lain jadi tidak menjadi kesalahan untuk kita mempergunakannya tapi dengan syarat minta izin kepada Aha. pemilik yang memiliki tanah tersebut Aha. baik alhamdulillah mungkin ha, dah boleh tengok-tengok lah kalau kerja dengan kita tu macam mana kan jadi insyaAllah tuan-tuan dan perempuan kita nak berehat seketika kita akan kembali selepas ini suburkan bumi dengan tajuk bencana kita insyaAllah jangan mana-mana biar tahu jangan keliru Dalam majlis ilmu Tahirul Ustaz Biar tahu Jangan keliru Terima kasih Buat penonton-penonton setia Rancangan Tahirul Ustaz Saya kira Pada pagi ni uh, Ramai yang dapat sesuatu Iaitu Kita mungkin Kita ingat Bumi ni sekadar Untuk kita uh, Lalu Orang kata apa Follow the flow Dengan izin Tapi rupanya Ada saranan Daripada Nabi SAW Untuk kita Suburkan bumi ni Dan bukan sebab suburkan Tapi kita bagi manfaat Untuk diri kita Dan juga Orang-orang sekalian kita InsyaAllah Baik -tuan, perempuan Pagi ini kita punya guru uh, Orang kata apa Yang akan membimbing perbincangan kita pada pagi ini Iaitu al fadil Ustaz Firdaus Subhi Jadi tuan-tuan sekiranya persoalan Boleh terus hubungi kita Atau terus ke Facebook kami Tayyala Ustaz TV3 untuk bertanyakan soalan Baik uh, Saya terlengahkan masa Sebab saya tertarik dengan satu soalan Daripada Facebook Daripada Sahziatul Sidik Bagaimana hukumnya jika kita mengambil hasil tanaman jiran kerana telah masuk ke kawasan kita sedangkan jiran itu tiada dan pastinya jiran belum memakannya lagi? Apakah ia perlu mendalui jiran itu, memakan terlebih dahulu, uh, barulah layak kita mengambil hak itu. Jadi Ustaz, kadang tanam duduk kecerahanan, tanah tak berapa besar, pokok masuk ke rumah, makan dulu lah, setiap lagi baru uh, minta kot. Minta kemudian. Bagaimana Ustaz? Silakan. Baik, uh, terima kasih pada Puan <coughs> Syahziatul Siddiq uh, atas soalan yang telah pun dikemukakan. Hmm. Uh, berkaitan tentang buah-buahan yang istilah dia menjulur ke uh -huh. ataupun yang telah berada di taman kita rumah je uh -huh. maklumlah sajalah berjiran tanah tak cukup lantas kita pun tanamlah pokok ketika itu berdekatan dengan dinding yang berada di sebelah dan ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pokok tersebut semakin membesar dan akhirnya uh, ranting ataupun dahan-dahannya sampai kepada tempat kita tengok-tengok buah tersebut besar pula pelam masya-Allah sedap pula tak pernah kita rasa pelam seumpama ini dalam keadaan hmm. segar ataupun mungkin apa-apalah buah buah yang ada lantas kita mengambil buah tersebut maka apakah hukumnya baik uh, dalam hal tersebut ada sebuah hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Rasulullah bersabda uh, al muslimu alal muslimi haramun Uh, damuhu uh, wa, wa irduhu maluhu wa irduhu atau sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang muslim ke atas seorang muslim yang lain itu haram dari sudut apa dia darahnya kita haram menumpahkan darah tanpa hak ke atas saudara muslim kita dan yang kedua maluhu harta yang dimiliki oleh pemilik tersebut yang terdiri daripada seorang Islam itu dan kemudian yang ketiga adalah meruah yang ada pada dirinya tidak boleh kita nak mengumpat cerita keburukan yang ada itulah sifat dan juga tanggungjawab yang perlu kita laksanakan dalam hidup kita sebagai seorang yang beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala maka dalam hal yang demikian dia tidak dibenarkan untuk mengambil uh, makanan ataupun buah yang ada ketika itu sebelum mendapat keizinan daripada pemilik tersebut walaupun buah tersebut berada di luar ataupun berada di dalam kawasan kita ketika mm -hmm. itu baik kalau begitu keadaannya ustaz timbul lagi soalan nanti dalam hal tersebut dan ustaz salah dia lah kenapa sampai pokok dia berada di sebelah uh -huh. sehingga menyebabkan buah itu berada uh, bersama dengan kita maka jawapan dalam hal tersebut berikanlah nasihat kepada jiran kita ataupun berkata terlebih dahulu uh -huh. tuan uh, ni kalau katakan ada buah yang uh, sampai pada kami ni kami nak dapatkan dahulu boleh kami ambil boleh tak minta izin uh -huh. uh, maka dalam hal yang demikian itu dibenarkan uh -huh. untuk kita mengambilnya sebab kita dah minta kebenaran terlebih dahulu kerana hak sesuatu itu yang kita ambil dengan kebenaran dan keizinan maka itu diharuskan untuk kita mendapatkan buah tersebut. Walaupun sebenarnya ada dalam perbincangan hadis riwayat daripada Imam Ahmad saya tidak sempat untuk melihat hadis tersebut tetapi ada dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau sekiranya buah tersebut itu berada di jalan laluan kita ataupun mungkin berada di luar daripada kawasan rumah tersebut ditanam olehnya ketika itu ada buah tersebut kita ambil Maka ketika itu ada sebahagian ulama berdasarkan kepada hadis nanti insyaallah kalau sempat saya akan cuba cari balik hadis tersebut dibenarkan untuk kita mengambil sebiji ataupun dua biji tidak menjadi masalah tapi bukan dengan cara kita mengambil keseluruhan bawa beg semua diambil masukkan itu tidak dibenarkan yang dibenarkan hanya sedikit ala qadiral hajah mengikut kepada hajat dan keperluan kita ketika itu dan ambil satu Allah rasa lapar ni nak dapatkan ambillah sebiji maka itu masih lagi dalam lingkungan dibenarkan saya saya beliau cakap tadi itu tanah persendirian. Sekiranya tanah-tanah awam contoh tanah yang pokok ini tanah oleh majlis pembadaran sebagai contoh menghasilkan hmm. buah. Jadi adakah boleh kita makan buah-buahan tu salah Okey, kita kena ingat majlis majlis ni siapa? Majlis ni adalah merupakan suatu perwakilan pertubuhan yang menguruskan urusan penduduk yang berada di tempat tersebut. Maka itu adalah merupakan dari sudut keadaan tersebut dia adalah merupakan milik untuk amah untuk umum, milik umum maka bila sebut sahaja dengan milik umum dia tidak menjadi masalah untuk kita mengambil buah tersebut sebab uh -huh. dia tidak dimiliki oleh sesiapa uh -huh. melainkan kalau sekiranya telah syarat disebutkan ini adalah merupakan milik uh, sesuatu syarikat dan sebagainya uh -huh. dia dah sebutkan demikian maka mintalah izin kepada mana-mana pihak uh -huh. yang ada autoriti memiliki akan kawasan tersebut nah, tapi kalau katakan bentuk umum tanam dekat pokok tanam uh -huh. dekat roundabout uh -huh. sebagai contohnya tengok ya buah ni banyak ni, sedap, sedap Berhenti sekejap kita ambil, hmm. maka itu tidak menjadi masalah. Okey, masyaAllah. Itulah, saya sarankanlah majlis pemandaran tanam pokok durian lah, Insya <laughs> <laughs> kita nak ambil uh, pemanggil yang bertuah yang pertama di pagi ni. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Haji Omar, Abdul Majid, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya saya ya Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya saya Umar Abdul Majid dari Perda Kini Timur 3 Pekan Pahang. Assalamualaikum Dai dan juga Ustaz. Waalaikumsalam, Waalaikumsalam, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, soalan saya gini Ustaz. Dalam kadang-kadang kita tahu dah tanah tu memanglah tanah reserve bukan reserve wakaf ni, reserve kerajaan. Jadi tanah tu terbiar dah lama. Kita mohon Ustaz, dibenarkan lah Tapi kalau dalam syarat tu pula Dia kata kalau dia nak guna Akan diambil lah Bila-bila masuk pun boleh ambil Kita fahamlah Itu persetujuan di Persoalannya Ustaz Apabila kita tanam pokok Contohnya Pak kata Dari tadi Kita tanam musang king Musang king ni dah hampir berbuah Dah berbuah pun Hampir nak masak Tapi ditarik balik Maksudnya apa Hasil kita tetap Tak kesampaian lagi segala tu penat apa penat lelah kita modal kita bagaimana ceritanya ustaz dan apakah ini dikira pembajaran dalam apa titik kita ataupun bagaimana keadaan Baik. duduk perkara perkara ini sunat sedangkan benda tu cukup dah hampir nak berhasil tetapi ditarik balik Baik. dan ditebang pokok tu jadi bagaimana keadaan wajib begini adakah kita membazir ataupun bagaimana di sudut pandangan Islam dan Ustaz sendirilah Baik. itu soalan saya Ustaz dan Dari. terima kasih banyak Ustaz dan Dari. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh terima kasih kepada Tuan Haji Omar dan atas soalan yang diberikan um, orang kata biasa Ustaz, bila nampak orang, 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 orang kata apa, orang kampung-kampung nampak tanah terbiar, minta izin, dia kata nak guna-guna tapi dia dah tanam, dan nak berhasil lah, kerajaan ambil balik jadi adakah dikira sebagai satu pembaziran atau bagaimana Ustaz, silakan baik, uh, terima kasih atas soalan Haji Omar uh, yang menarik juga dari sudut perbincangan tersebut buat satu perjanjian tapi perjanjian itu mungkin tidak bertulis. Uh -huh. ha, jadi kalau katakan ada perjanjian bertulis dia boleh buat satu uh, apa inilah. mungkin boleh dibawa ke mahkamah dan sebagainya sebab ada perjanjian tersebut. Uh -huh. Tapi soalnya dengan keizinan mulut tersebut maka pada saat yang serupa keadaan tersebut berada dalam keadaan longgar, perjanjian itu berada dalam keadaan longgar. Cumanya dalam al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyatakan antaranya Allah sebut a'udzubillahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Ya ayyuhalladhina amanu Awfu bil'uquda Wahai orang-orang yang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala Tunaikanlah akad-akad perjanjian-perjanjian Yang telah pun kamu lakukan ketika itu Maknanya Islam mengajar pada kita Untuk menepati janji-janji yang telah dibuat Baik, dalam janji tersebut tadi katakanlah Dia katakan dalam 10 tahun Okey, saya berikan kebenaran kepada kamu Untuk menanam tanam-tanaman ataupun apa yang kamu nak buat yang penting lakukanlah apa sahaja tapi dalam tempoh 10 tahun selepas 10 tahun nanti pada saat tersebut saya akan mengambil balik contohnya kita pun dok tanam uh -huh. tanaman tersebut tiba-tiba sampai 10 tahun tahun yang ke-10 baru nak berbuah ketika itu uh -huh. maka apakah bersalah pihak ataupun pemilik tanah tersebut dia mengambil semula jawapannya tidak salah sebab perjanjian tadi sudah pun terikat sampai 10 tahun uh -huh. Yang kedua pula, dalam keadaan demikian, maka sewajarnya bagi seseorang, uh, pemilik tersebut kena memiliki sifat tolak ansur. Uh -huh. Dalam Islam ni kan diajar kepada kita supaya kita bertolak ansur. Uh -huh. Saya terlupa ada sebuah hadis juga yang disebutkan oleh Nabi SAW berkaitan tentang hal tersebut. Cumanya dalam Al-Quran secara umumnya, Allah menyebut, وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ Bantu membantulah kamu dalam perkara-perkara yang membawa kepada kebaikan. Tak baikkah uh, petani tadi yang dia menanam tanaman tersebut nak menghasilkan buah tadi. Itu satu kerja yang baik. Jadi perkara yang baik ni kita bantu dalam hal tersebut uh, dan juga uh, ke arah ketakwaan pada Allah dan janganlah kamu bantu membantu dalam perkara yang membawa dosa dan membawa kepada permusuhan dan pergaduhan. Itu uh -huh. perlu untuk kita elakkan. Jadi dalam keadaan yang kedua tadi apa yang berlaku? Buatlah perbincangan uh -huh. di antara kedua pihak tersebut Bagilah nasihat, apa kelebihan uh, Kalau sekiranya dibiarkan dalam tempoh yang sementara tidak rugi pun uh -huh. uh, Hasil yang akan diperolehi uh, Pemilik tadi mungkin akan mendapat sedikit manfaat Daripada apa yang akan diberikan oleh petani tadi Ataupun peminjam tanah tersebut Maka ia juga akan memberikan kebaikan uh -huh. Kemudian yang ketiga tadi Ada soalan daripada Haji Omar Apakah perbuatan saya menanam tadi Duit dah banyak saya uh -huh. lamburkan Apakah ia dianggap sebagai suatu pembaziran uh -huh. Pembaziran itu wujud apabila sesuatu itu terhasil. Katakan kita memiliki duit tersebut dan kemudian duit dah ada dah. Lantas kita pun menggunakan duit tersebut tu untuk perkara-perkara yang tidak mendatangkan manfaat dan juga faedah dalam Islam. Maknanya uh -huh. tidak menghasilkan apa pun pahala dalam perbuatan yang kita lakukan tadi, maka itu adalah merupakan suatu pembaziran yang yang telah pun kita lakukan. Uh, jadi dalam keadaan demikian Tadi kita tanam pokok tersebut dah hasilkan katakanlah sampai 10,000 telah pun uh, di, dipergunakan, dibiayai, dibelanjakan untuk menguruskan tanah tersebut. Tiba-tiba tanah itu diambil balik pokok-pokok yang hampir tinggi tadi ataupun menghasilkan buah telah pun dipotong uh, dan uh, tidak dapat hasil yang di, diharapkan ketika itu. Apakah yang dia, ia dianggap sebagai satu pembaziran? Jawapannya tidak. Uh -huh. Itu adalah merupakan usaha yang kita lakukan. Adapun dari sudut rezeki tersebut itu mungkin bukan rezeki daripada kita sebab bab rezeki ini Allah yang bagi. Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdirulah. Uh -huh. Allah lah yang menghamparkan rezeki kepada hamba-hamba yang dikehendaki oleh Allah dan juga Allah lah yang menentukan kadar-kadarnya yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apapun usaha yang kita lakukan tetap ada pahala dan ganjaran yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau niat kita tadi kita lakukan adalah semata-mata menyahut seruan dan arahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Insyaallah, mudah-mudahan Allah Subhanahu Mudah Wa Taala mewahkan rezeki tuan-tuan dan puan-puan, <coughs> rezeki saya dan juga Afri Ustaz insyaallah. Baik, kita kepada seketika. Baik lagi selepas ini biar tahu jangan keliru. kita lagi dalam majlis ilmu. Tapi ustaz biar tahu jangan keliru. Hari ini topik perbincangan kita suburkan bumi bersama al-fadil ustaz Fido Subuhi. Jadi tontonlah perempuan uh, topik ni telah banyak orang kata apa memberikan sedikit kesedaran. Orang kata apa uh, bagi kita faham sedikit. Bagaimanakah cara untuk kita lakukan ataupun apakah ...tanggungjawab kita selain pada menguruskan rumah tangga, kehidupan. Oh, rupanya ada lagi tanggungjawab kita dengan dunia ni. Iaitu kita suburkan dunia, bagi manfaat pada diri kita dan juga orang lain insyaAllah. Baik, uh, tanpa selangkan masa, saya nak ambil satu soalan lagi daripada Casey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga kru TV3 dan TV9. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. pada tanah akan mendapatkan hasil yang lumayan. Tapi bolehkah kita menyalahkan Allah... Andai habis semua tanaman kita musnah bila musim banjir dan kemarau kerana usaha kita tidak memberi hasil kepada kita. Mohon pencerahan Ustaz, terima kasih. Jadi, orang kata kebelakangan Ustaz, oh, kejap kemarau, kejap banjir. Jadi, adakah boleh kita menyalahkan Tuhan sebab apa Allah tak berikan rezeki sebagai sebagainya? Subhanallah, terima kasih kepada saudara Casey atas soalan yang telah pun dikemukakan tadi. Berkaitan tentang usaha yang telah pun kita lakukan alhamdulillah itu adalah merupakan satu tindakan yang terbaik sebagai seorang yang beriman pada Allah Subhanahu wa taala sebab kita diminta untuk bekerja dan juga berusaha wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluh. bekerjalah kamu sesungguhnya Allah melihat amalan-amalan yang kamu lakukan rasul juga akan melihat perbuatan dan amalan-amalan ia akan disaksikan nanti di hadapan uh, di hadapan baginda sallallahu oh, alaihi wasallam atas kerja yang telah kita lakukan pada hari kiamat kelak. Uh, seterusnya berkaitan tentang perbuatan menyalahkan Allah subhanahu wa taala atas usaha yang telah pun kita lakukan apakah dibenarkan ataupun tidak perbuatan tersebut kita tidak layak dan tidak dibenarkan sama sekali untuk kita menyalahkan Allah Subhanahu wa taala bererti kita tidak beriman dengan iman yang enam salah satu iman syarat ataupun rukun iman itu percaya dengan qada dan juga qadar bil qadri khairihi wa syarri kita beriman dengan kadar baik ataupun buruk yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita itu ciri manusia yang beriman pada Allah Subhanahu wa taala dan yang kedua bila sebut sahaja tentang soal rezeki dalam kehidupan kita Yang menentukan itu Allah Yang layak untuk memberikan pada kita adalah Allah Dan Allah akan menguji setiap hambanya yang bernama Muslim dan juga mukmin. Hmm. Dalam hadis Nabi SAW hmm. Rasulullah hmm. bersabda Inna allaha idza ahabba qawman ibtalahum Fa in radiya falahur rida Wa in sakita falahus suhud Sesungguhnya apabila Allah SWT cinta Dan sayang kepada sesuatu kaum itu Allah akan uji mereka Salah satu ujian tanaman-tanaman yang kita tanam dalam tempoh waktu yang tertentu, tiba-tiba tanaman tersebut rosak. Ataupun mungkin apapun sahajalah perbuatan yang kita lakukan Tapi dalam konteks persoalan yang dikemukakan tadi berkaitan dengan tanaman tersebut Allah subhanahu wa ta'ala sengaja uji Waktu itu Allah nak tengok kepada kita ni setakat mana kita boleh reda dengan ketentuan yang Allah subhanahu wa ta'ala tentukan Waktu itu Allah kata kalau sekiranya dia reda Allah juga akan memberikan keredhaan daripada Allah Maksud redha daripada Allah Allah akan mencurahkan rahmat kepada kita. Wa insakita tapi kalau dia saat menyalahkan Allah, benci, tidak suka dengan perkara tersebut, falahus sahat bagi Allah Subhanahu wa taala juga kemurkaan dan kebencian kepadanya. Rahmat Allah Subhanahu wa taala akan disekat kepada dirinya, maka rugilah dalam keadaan demikian. Jadi apa tindakan yang perlu kita lakukan? Redha dengan apa yang telah pun ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala dan yang kedua tidak salah kerana ia merupakan musibah yang berlaku kepada kita maka sebutlah ucapan yang diajar oleh Allah Subhanahu wa taala dalam al-Quran alladzina idza asabahum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun surah al-baqarah juzuk yang kedua itu iaitu orang-orang yang apabila mereka ditimpa dengan suatu musibah mereka berkata sesungguhnya kami adalah milik Allah dan sesungguhnya kami kepada Allah kami akan kembali semula dan yang kedua doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di saat ketika ketika ditimpa dengan musibah itu, mintalah pada Allah, Allahumma jurni fi musibati wakhlif uh, li khairam minha ataupun wakhluf li khairam minha ya Allah ya Tuhanku kau berikanlah pahala atas musibah yang telah menimpaku ini ujian yang telah kau timpakan kepadaku dan gantikanlah ia dengan sesuatu yang lebih baik daripadanya maka uh -huh. di saat itu insyaallah Allah akan mengurniakan dengan sesuatu yang terbaik uh -huh. ketika kita redha maka di situlah akan ada pemberian yang lainnya yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada kita insyaallah Tuan-tuan dan puan benda mungkin nampak macam mudah, redha kadang-kadang susah tuan-tuan dan puan-puan mulia jadi antara perkara yang boleh kita buat adalah kita minta dengan Allah SWT agar hati kita mudah untuk reda dengan apa saja ujian yang Allah SWT bagi insya Allah. baik kita nak ambil pemanggil yang seterusnya Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Tuan Alias Warahmatullahi Wabarakatuh Da'i dan juga yeah. Soalan ini dia dia pada hitam. Ya Tuan Elias teruskan dengan soalan. bagaimana pendapat Islam atau pendapat uh, Ustaz jika kita dikurniakan tanah kita hanya membiarkan tanah itu terbiar sahaja sedangkan tanah-tanah di Malaysia ni uh, subur sahaja subur dan makmur dicampakkan benih dia akan tumbuh begitu saja mm uh -huh. jadi apa pendapat kita kerajaan, uh, kerajaan kena menyarankan kita juga mencucuk tanah benda-benda yang yang seperti cabai dan benda-benda yang kita boleh uh -huh. gunakan seharian ni uh -huh. jadi kita tak ambil peluang itu hanya duduk menunggu dan menyalahkan pihak kerajaan menyalahkan semua pihak Uh, ke, ada kenaikan barang-barang ni. Uh -huh. Jadi adakah right. kita ni uh, berdosa dengan uh, tidak mengusahakan tanah-tanah yang ada di di hadapan di, di, di sekeliling rumah kita right. ni. Itu hmm. saya soalan saja. Uh, Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Tuan Ilyas atas soalan yang diberikan. Soalan yang bagus. Sebab apa hari ini kita di hari-hari di orang kata apa di, disuapkan dengan berita-berita makanan tidak cukup. Jadi ramai masyarakat telah tersedar untuk memanfaatkan tanaman tanaman untuk buat tanaman yang bagus. Bagaimana Ustaz? Mana kata banyak terbiar sekarang ni. Baik, uh, terima kasih kepada Tuan Ilyas atas soalan yang uh, hmm. menarik pada pagi ini berkaitan tentang sikap kita sebagai seorang Islam. Uh -huh. Hari ini kadang-kadang kita sebagai umat Islam yang cukup menyedihkan kita banyak berkata-kata dan banyak bercakap. Uh -huh sedangkan kita tidak banyak melakukan Islam mengajar kepada kita bertindak dalam al-Quran banyak ayat-ayat yang berbicara minta supaya kita ambil peluang dengan kehidupan yang Allah berikan pada kita fastabiqul khairat berlumba-lumbalah kamu untuk mengejar kebaikan-kebaikan yang ada wasari'u ila magfiratim mir berlumba-lumbalah kamu bersegeralah kamu untuk melakukan sesuatu perkara yang boleh mendapat keampunan daripada Allah subhanahu wa taala itu dalil yang pertama yang menunjukkan pada kita supaya kita mengambil peluang dengan apa yang terhidang di hadapan mata kita mm -hmm. Kemudian yang kedua, dalam soal uh, perkara uh, yang berkaitan tentang tanah yang terbiar, rugi kalau kita tidak mempergunakan dengan sebaik yang mungkin kerana Allah minta sebenarnya supaya kita mengimarahkan muka bumi ini. Uh -huh. Contohnya dalam surah Hud ayat ke-61. Allah mengatakan huwa ansya'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Dialah yang telah menjadikan muka bumi ini sebahagian daripada muka bumi ini dan Allah minta pada kamu wahai manusia untuk mengimarahkan muka bumi tersebut. Jadi jelas sekali daripada ayat tersebut ada permintaan daripada Allah Subhanahu wa taala Allah minta supaya kita mengimarahkan muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Apa usaha yang kita lakukan? kita bertindak dengan melakukan kerja-kerja yang perlu untuk kita laksanakan kerana setiap tindakan kita akan ada pahala yang akan dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam hal tersebut dan apatah lagi kalau ia merupakan milik kita kita biarkan begitu sahaja itu merupakan amanah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan amanah ini nanti akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada hari kiamat kelak atas apa yang telah pun kita lakukan pada perkara yang telah menjadi milik kita sebab mm -hmm. Milik itu adalah pinjaman dan setiap pinjaman daripada Allah itu akan ada persoalan-persoalan yang akan ditanya oleh Allah. Contohnya dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasulullah berkata, "La tazalu qadam amdin hatta yusalu an arba'." Tidak akan bergerak dan berganjak kaki kedua kaki seorang anak Adam itu melainkan akan ditanya dengan empat perkara. Salah satu daripada empat perkara itu apa dia? "An malihi min ayna tasabahu wa fima anfaqa." tentang hartanya di mana dia telah usahakan uh, harta tersebut dan juga di mana dia menafkahkan. Maknanya tanah itu harta kita. Bila tanah itu menjadi harta kita, kita akan dipertanggungjawabkan juga uh -huh. di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala sejauh mana kita telah mempergunakan tanah-tanah uh -huh. yang ada untuk kita mengembangkan dan mengimarahkan rumah Allah uh, apa ni uh, bumi Allah Subhanahu Wa Taala ini. Jadi sebab uh -huh. itu penting pada kita untuk mengambil prihatin kerana ia merupakan amanah yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Baik, alhamdulillah terima kasih ustaz. Itu orang kata apa bukan semata-mata satu saranan tapi dia juga satu kata motivasi untuk kita tentera perempuan untuk kita menggunakan tanah kita sebaik mungkin. Jadi, uh, sekarang ni bukan sekadar tanah Sekali macam-macam keedah untuk kita menanam dan sebagainya. Jadi, insyaAllah mudah-mudahan ini menjadi motivasi yang baru untuk kita untuk terus, orang kata apa, manfaatkan bumi Allah ni, Taala. Baik, uh, kita akan berat seketika sekitar Kemudian lagi selepas ini. Biar tahu, jangan keliru. Dalam majlis ilmu Tanyalah ustaz Biar tahu Jangan keliru Tajuk perbincangan kita Suburkan Bumi Bersama dengan Fadil Ustaz Subri Jadi tuan-tuan perempuan uh, Banyak sudah kita bincangkan Dan saranan Motivasi Dan juga pemikiran Yang baru dalam kehidupan kita Dan mungkin Pagi ini Kita ada satu semangat Yang memandangkan Ramai penonton-penonton Kita pagi ini Risaukan tentang uh, Orang kata apa Tidak cukup Sumber makanan Jadi kita gunakan Apa saranan ustaz kata tadi Kita manfaatkan Segala tanah yang kita ada untuk kita tidak membazir. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan, ini satu soalan yang bagus uh, untuk diri kita, diri saya dan kita semua insya-Allah. Baik. A uh, tanpa silanga masa, saya nak ambil lagi satu soalan daripada Facebook daripada Aisyah Isha. Uh, dalam mengusahakan bidang pertanian ada sedikit pengusaha yang rakus memusnahkan flora dan fauna sesuka hati sehingga telah merosakkan ekosistem di kawasan tersebut. Bagaimana pandangan di sisi agama terhadap perbuatan tersebut? Mohon pencerahan Ustaz. Jadi Soalan bagus. Kadang-kadang dalam kita nak menanam banyak kita rosakkan flora dan fauna. Jadi bagaimana adakah Islam membenarkan perkara ini ataupun bagaimana? Silakan. Baik, terima kasih kepada puan Aisyah atas soalan yang dikemukakan. Uh, pertama kita mengambil dalil daripada surah Hud ayat ke-61 tadi. Allah mengatakan uh, apa ni? Uh, Allah menyebut huwa ansya'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Dialah yang telah menciptakan menjadikan muka bumi ini sebahagian daripada muka bumi ini dan Allah lah yang meminta pada kita pada kamu semua untuk mengimarahkan muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Itu ayat pertama. Kemudian dalam surah Al-Baqarah pada ayat 205 Allah menyatakan wa idza tawalla فِي ardi liyufsida fiha wa yuhlikal harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Jelas sekali daripada ayat tersebut apabila mereka berpaling wa iza tawalla fil ardi dia berada di muka bumi Allah kemudian dia merosakkan muka bumi Allah Subhanahu wa taala tanam-tanaman juga dirosakkan pada saat ketika itu Allah mengatakan wallahu la yuhibbul fasad Allah tidak suka dan Allah tidak sayang benci kepada golongan orang-orang yang suka untuk melakukan kerosakan Maka sebab itu dalam bab nak membina sesuatu binaan, nak melakukan satu pun perbuatan, yang penting asasnya adalah untuk mengimarahkan muka bumi Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan pada saat yang serupa tidak merosakkan muka bumi Allah Subhanahu oh. Wa Ta'ala. Timbul soalan, ustaz macam mana kita tahu dia rosak ataupun tidak? Dalam hal tersebut tanyalah kepada pakar. Ada perbincangan yang dibuat. Sebab dalam Islam mengajar pada kita supaya kita bertanya kepada mereka yang berkepakaran. Oh. Fas'alu ahla zikri In kuntum la ta'lamun ta Bertanyalah kamu kepada ahla zikir Ataupun kepada bijak pandai Orang yang berkepakaran Jika sekiranya kamu tidak mengetahuinya Tertanya kalau bak pertanian Tanyalah pakar pertanian Sesuai tak kawasan ini dijadikan kawasan Untuk membina rumah walaupun asalnya dia adalah merupakan kawasan pertanian. Bagaimana pula dengan saliran air, bagaimana pula dengan kejadian-kejadian contoh banjir dan sebagainya berlaku ataupun tidak kalau sekiranya binaan tersebut dibina dan sebagainya. Maka itu selayaknya dilakukan oleh mereka yang bertanggungjawab untuk menguruskan muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala kerana segala-galanya itu dia berkaitan dengan beberapa undang-undang yang telah ditetapkan dalam Islam antaranya kaedah yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam لا ضرر ولا dirar. tidak ada sesuatu tidak dibenarkan untuk melakukan sesuatu yang memudaratkan dirinya ataupun memudaratkan orang lain uh -huh. nah, jadi buatlah segala-galanya itu mengikut kepada kehendak dan peraturan-peraturan uh -huh. yang telah ditetapkan oleh Allah Baik. Subhanahu wa ta'ala Hmm, tu kena tanya pakar. Jangan kita buat-buat pandai sendiri. Kata, sekali lagi dok rosak sana rosak sini rupanya dah rosakkan kan flora dan fauna kita insya-Allah. Baik. pemanggil seterusnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hajah Siti Rohani. Apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai, ialah Siti Rohani dari Genting. Saya dengan tajuk suburkan bumi. Saya ingin bertanya biar tahu jangan keliru ini saya ada Uh, ladang tanaman buah-buahan lah jauh dari rumah memang, jauh dari rumah jarang datang tengok lah kena panggil kami ni <laughs> <laughs> tapi itulah selalu ambil, sebab di bawahnya tu laluan, jalan laluan lagi pun tepi hutan monyet-monyet apa -monyet semua datang makan lah ambil buah-buah tu macam kita tak pernah marah pun dengan siapa-siapa pun yang ambil tu dan monyet-monyet yang makan tu saya tak marah, ah, makan lah padung bazir kan jadi apakah cara macam ni kita tak marah tu kita halalkan aja itu sama dengan sedekah Ustaz. Masya-Allah. Nah, itu aja. Itulah hmm, saya. Assalamualaikum hmm. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ni Ustaz, kadang-kadang kita dah tanam usahakan, kan, kadang, kadang kita tak mampu untuk nak lihat dan sebagainya. Adakah dikira sedekah bila monyet binatang makan macam Baik, terima kasih kepada Hajar Rohani atas soalan tersebut dan tahniah ucapkan kepada Hajar Rohani kerana memiliki tanah tersebut dan telah pun diisi dengan tumbuh-tumbuhan ataupun tanaman-tanaman buah-buahan. Cuma jangan lupa lah kalau dah berbuah tu panggil kami insyaAllah. uh, <laughs> para penonton yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah SWT, Berdasarkan kepada hadis yang Rasulullah sebut tadi riwayat daripada Imam Muslim, riwayat daripada Imam Al-Bukhari, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, oh, "Man min muslimin yaghrisu gharsan aw yazra'u zaran uh, fa ya'kulu at-tairu uh, fa ya'kulu at-tairu awil bahimah fa kana lahu bihi sadaqah." Jadi dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan mana-mana seorang muslim itu dia menanam dengan tanam-tanaman apa pun tanaman yang ditanam pokok biasa ke pokok kelapa sawit pokok buah dan segala bentuk tanaman-tanaman yang dibuat maka pada saat yang ketika itu mana-mana daripada makhluk Allah ataupun insan manusia ataupun haiwan sama ada yang buas ataupun tidak yang liar ataupun tidak makan akan buah tersebut tetap akan diberikan sedekah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada saat tersebut tidak menjadi masalah pun. Jadi soalan tadi yang dikemukakan apakah ia memberikan pahala sedekah? Jawapannya ya. Allah tetap akan memberikan pahala sedekah atas perbuatan yang telah dilakukan walaupun manfaat tidak diperolehi oleh pemilik tersebut. Jadi hmm. ajak rohani jangan bimbang kalau dimakan oleh binatang yang lain tak menjadi masalah. Itu rezeki kepada binatang tersebut kerana Allah jugalah yang memberikan wa ma min dabbatin illa 'alallahi rizquha. Uh, dan tidak ada daripada binatang-binatang yang menjalar di muka bumi ini yang bergerak di muka bumi ini melainkan ke atas Allah lah rezeki yang Allah tentukan itu menjadi rezeki kepada binatang tersebut dan menjadi pahala sedekah atas uh, pemilik kepada tanah tadi yang membiarkan binatang tadi memakan makanan tersebut. Mhm. Uh -huh. Ustaz. Tadi bila ustaz sebutkan kita ramai penonton-penonton kita ni bukan tak nak tanam ustaz tapi takut Orang kata apa tak jadilah tanaman tu penat Orang kata tangan tak, tak Orang kata tak ada tuah lah Jadi tangan tak sejuk orang cakap Jadi bagaimana Ustaz? Adakah doa-doa uh, yang Nabi SAW ajar kepada para sahabat ke? Bagaimana untuk kita tanam? Jadi mungkin jadi satu amalan kepada uh, masyarakat kita Nak tanam pokok pun ada doa ke Ustaz? Hey, Subhanallah, saya tertarik dengan uh, saya pun tak sempat nak menghafal tapi saya membaca dalam kitab yang dikarang oleh Al uh, Imam Al Qurtubi rahimahullah. Uh -huh. Ketika Imam Al Qurtubi rahimahullah <coughs> apa ni dia membaca ataupun memberikan syarah dan pencerahan terhadap ayat afara'aitum ma tahrusun dalam surah al-waqiah surah al-waqiah ni memang di antara surah yang terbaik yang perlu kita amalkan baca waktu malam. Jadi antara salah satu yang disebut oleh Imam Al-Qurtubi rahimahullah, dia kata ketika seseorang itu nak memulakan tanam-tanaman, nak meletakkan benih pada tanah, memasukkan sesuatu pokok pada tanah tersebut, maka bacalah ayat ayyaqra ba'dal isti'adzati afara'aitum ma tahrusun. Hendaklah dia membaca selepas membaca a'udzubillahi rajim, bacalah ayat afara'aitum ma tahrusun. Apakah kamu melihat apa yang kamu tanam? Nah, hmm. jadi Allah Mengatakan demikian Sesudah daripada itu Dia terus menyambung dengan kata-kata Badillahu zari'u wal mumbitu wal muballighu Bahkan Allah subhanahu wa ta'ala lah yang menanamnya Bahkan Allah subhanahu wa ta'ala lah yang menumbuhkannya Dan Allah lah yang menyampaikannya muballigh Allahumma salli ala Muhammad Uh, ya Allah sesungguhnya selawatlah ke atas nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam warzuqna thamarah berikanlah rezeki kami kepada buahnya ya Allah wajannibna dararah dan jauhkanlah daripada mudarat terhadap tanaman tersebut ya Allah waj'alna li an'umika syakirin dan jadikanlah kami terhadap nikmat-nikmatmu ini terdiri daripada kalangan orang-orang yang bersyukur wa wali alaika minadzakirin dan segala nikmatmu ini kami terdiri daripada kalangan orang yang sentiasa ingat dan berzikir padamu ya Allah wa barik lana dan berikanlah keberkatan kami padanya ya rabbal alamin wahai tuhan sekalian alam itu catatan daripada imamil qurtubi rahimahullah Sehingga kata Imam Al-Qurtubi dalam kitab Tafsir Jami' Al-Ahkam Al-Quran itu Dia kata apa Sesiapa yang melaksanakan kerja ini Di antara uh, usaha yang telah dilakukan oleh orang-orang yang terdahulu Dia kata Minal Mujarrab yang telah pun di, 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 dikaji Uh, pengalaman tersebut maka uh, ta tanaman tersebut itu tidak akan uh, maknanya rosak uh -huh. dan dia akan memberikan kebaikan kepada penanam tersebut uh -huh. ini di antaranya ada satu lagi doa yang menarik uh, yang pendek sahaja uh -huh. ada soalan tuan guru saya terlupa nama tuan guru tersebut dia kata bacalah ketika nak menanam subhanal warisu Subhanalwarisu uh -huh. subhanal warisu Maha suci allah yang mewariskan dan dialah yang membangkitkan. Uh -huh. Jadi saat tanam baca bismillahirrahmanirrahim subhanal waritsu Subhanalwarisu Subhanal al uh -huh. Pilihlah yang mana satu kita nak pilih. Doa uh -huh. tersebut yang pendek lah ustaz. Ha, ambil uh -huh. yang pendek tadi baca dengan subhanal waritsu alba'is. Uh -huh. Wallahu alam. Uh -huh. Dapat tak dapat tengok ulangan di Allah. Facebook Tanya lah Ustaz TV3 insyaAllah Baik tuan-tuan dan puan Saya nak ambil uh, satu lagi soalan daripada Pak Suli Romli Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Adakah dengan menanam secara moden Yang keedah penanaman dalam polybag Juga hidroponik dan sebagainya Bagi mereka yang tinggal di perumahan-perumahan rakyat Yang sudah mula menampakkan suatu usaha Untuk menambahkan pendapatan penduduk Setiap perumahan-perumahan itu dan dijalankan secara beramai-ramai juga salah satu cara menyuburkan memakmurkan bumi dan tidak membiarkan tanah ada walaupun ia yang terhad. Mohon pencerahan Ustaz, terima kasih. Jadi Ustaz, adakah menanam polybag, hidroponik dan sebagainya ini dikira sebagai menyuburkan bumi? Silakan. Uh, ia termasuk di dalam ayat terima kasih kepada Pak Suramli uh, atas soalan tersebut Ia termasuk dengan ayat yang saya bacakan tadi dalam surah Hud ayat 61 itu Memang Allah minta kepada kita isti'mar fiha. Allah minta kepada kita supaya kita mengimarahkan dan menyuburkan muka bumi Allah SWT Selagi ia membawa kepada kebaikan Selagi itu pahala akan terus menjelma kepada orang-orang yang merancang Orang-orang yang melakukan kebajikan dan kebaikan tersebut Dan inilah yang sebenarnya disebut oleh Nabi SAW dalam hadis متفق عليه رسول الله بسبب عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير ليس ذاك لأحد إلا للمؤمن suatu perkara yang cukup mengagumkan atas orang-orang yang beriman sebab tidak ada sia-sia dalam kerja yang mereka lakukan. Laisa zakali ahadin innak kullahu lahu khair sesungguhnya setiap kerja yang dilakukan baginya semuanya adalah kebaikan dan tidak pernah berlaku dalam kehidupan manusia seperti ini melainkan hanya berlaku di kalangan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satu daripadanya apabila dia diberikan kebaikan padanya maka ketika itu syakara dia bersyukur dan berterima kasih kepada Allah Subhanahu kuasa taala tanda bersyukur tadi antaranya menyuburkan muka bumi tersebut di bangunan tersebut guna polybag untuk menanam maklum sajalah kawasan tanah tu tidak ada tapi dengan kaedah tersebut antara kaedah moden yang telah pun dilaksanakan silakan sahaja untuk melakukan hmm. kerja tersebut yang penting tidak membawa mudarat kepada orang lain sebab hidup berjiran ni dia adalah kadang-kadang ada orang suka ada orang tidak suka yang penting buat perbincangan satu perbincangan wasyawirhum fil amr dan bermusyawarahlah kamu dalam urusan-urusan tersebut itu adalah merupakan kaedah yang terbaik bagi melakukan kebaikan dan kebajikan di muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala ini. Mm -hmm, baik alhamdulillah. Itu tuan-tuan perempuan bukan jadi satu halangan masalah kepada kita hari ini untuk bercucuk tanam. Bagaimana saja kata ustaz asalkan ada manfaat untuk kita untuk alam dan tidak merosakkan dan tidak melanggar apa saja yang Allah SWT telah tetapkan untuk kita. Baik, eh uh, tuan-tuan perempuan Perbincangan kita untuk suburkan bumi di TV3 kita sudah tamat dan kita akan sambung perbincangan kita suburkan bumi ini di TV9. Jadi terus setia dengan rancangan Tajela Ustaz. Saya mohon ampun dan maaf dan juga Fadil ustaz sekiranya terkasar bahasa tadi bicara. Kita teruskan perbincangan kita selepas ini terus setia dengan program Tajela Ustaz. Biar tahu jangan keliru. kembali kita lagi dalam Tayla Ustaz biar tahu jangan keliru baik tuan-tuan dan perempuan yang saya hormati dan juga saya kasih pagi ni Tayla Ustaz 8 sampai pukul 8.30 ni kita ada slot khas iaitu slot yang mana akan dibawakan khas oleh agrobank jadi pagi ni tuan-tuan dan perempuan kita akan bersama dengan Al-Fadil Ustaz Dr. Syafai bin Musa iaitu ahli jawatankuasa syariah bagi pihak agrobank jadi tuan-tuan dan perempuan mengenai kita bercerita pasal suburkan bumi. Jadi kita tertanya-tanya memandangkan program kita pada pagi ini, suburkan bumi berkaitanlah pula dengan tajaan kita pada pagi ini itu pada Agrobank. Jadi Al-Fadil, Doktor, bila kita sebutkan pasal uh, suburkan bumi, jadi kita sebutkan Agrobank apakah orang kata peranan Agrobank itu sendiri dalam menyumburkan sistem ah uh, orang kata apa dalam perbankan kita dalam Malaysia masyarakat bumi dan sebagainya apakah peranan sebenar Agrobank dalam ekosistem kita silakan okey terima kasih Herman uh, bismillahirrahmanirrahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad okey alhamdulillah baiklah uh, Agrobank ni kita kalau saya nak jawab secara uh, peranan besar yang dimainkan oleh Agrobank mungkin saya kena bawa balik Uh, apa ni lingkaran sejarah dia tu uh -huh. eh agrobank ni dia sebenarnya dulu bank pertanian uh -huh. jadi sekarang dia dah 53 tahun beroperasi jadi bila kita lihat zaman dulu masa tahun 60-an masyarakat susah kita hidup baru merdeka petani mm -hmm. kalau zaman saya ayah anda saya Haji Musa dengan Haji Isah tu lampu pun tak ada mana Allah Akbar ha, pakai mm -hmm. lampu pump pun pernah jumpa lampu pump tak pernah <laughs> kan tak pernah jadi masa tu bila uh, kita dengan mula rancangan Malaysia pertama tu 65 sampai 70 jadi din kita perlu membangunkan ya keupayaan hidup kita masyarakat khususnya dalam bidang pertanian lah pasal kita tak boleh bergantung sangat dengan uh, mengimport makanan dan sebagainya Kemudian uh, pertanian itu perlu dimajukan Jadi pada ketika itulah uh, Kerajaan merancang eh, Untuk membangunkan projek pengairan muda di Kedah Dan juga kemubu Kelantan Kawasan ini besar uh -huh. Dia kira-kira 300,000 ekar Kalau ikut hektar itu 120,000 hektar besar, luas Jadi masa itu uh, kita minta pinjaman bank dunia kira-kira lebih kurang dalam uh, kalau saya tak tak silap saya data tu ialah 45 juta US masa tu eh uh -huh. jadi bila dapat pinjaman jadi bank dunia mensyaratkan mesti ada satu badan yang menguruskan mengurus uh -huh. baik uh -huh. jadi inilah mandat yang diberi kepada bank pertanian pada ketika itu dibentuk bank pertanian melalui akta parlimen pada 1969 masyaallah pada 69 inilah baru digerakkan bentukkan apa ni gerak kerja untuk memajukan pertanian ini secara berskala besar. Uh Pasal -huh. kita masa itu memang itu sebagai rancangan Malaysia. Jadi dah lempahan daripada itulah kita lihat apa ni dengan adanya usaha-usaha itu sahabat bernam dapat Tanjung Karang. Jadi bukan apa ni Kuala Muda dan Kemubu saja. Uh -huh. nah, jadi inilah tujuan dibentuk itu untuk apa ni ada dua utamalah dia punya peranan uh, -huh. uh -huh. Helman Eh. Iaitu pertama sekali untuk uh, dipanggil membasmi kemiskinan uh -huh. di kalangan petani yang susah ni. Yang kedua ialah menyusun semula uh, masyarakat lah, masyarakat uh -huh. petani. Pasal basmi kemiskinan ini kita dapati masa itu, kalau petani ini yang susah, dia nak perlukan modal. Jadi dia kalau nak pinjam, nak pakai kemudahan bank konvensional, uh -huh. agak susah pasal dia nak cagaran, tak ada. Uh -huh. Jadi mungkin uh, mereka bertani ataupun bercucuk tanam secara kecil kecilan. Jadi kalau bank perdagangan ni dilihat macam tak apa ni tak begitu uh, ada nilai ekonomi uh -huh. lah. Ha, jadi inilah peranan uh, uh, bank uh -huh. rakyat, eh, bank pertanian masa itu. Maaflah, salah cakap lah. Uh -huh. Jadi bank pertanian uh, menyusunkan apa ni uh, sumbangan modal itu dengan untuk yang membasmi kemiskinan zaman itu pakai sistem riba. Jadi yang membasmi kemiskinan ini tak ada kena interest uh -huh, masa uh -huh. itu. Manakala uh -huh. yang untuk menyusun, atur semula uh, masyarakat, ha, itu akan ada interest, ada riba lah masa itulah. Masa itu. Uh -huh. nah, tapi sekarang ni kita dah apa ni dah ada panel syariah ah, semua. Kita dah, dah berpindah kepada ah, full flesh eh ni bank Islam pada uh -huh. 2015. Uh -huh. Jadi masa mana dah tak adalah tentang apa ni riba yang ada uh -huh. pada yang kita guna dululah. Jadi bila ah. doktor sebutkan pasal riba tadi tu kan, saya tertarik dengan uh, jadi perbezaan di antara bank konvensional dan juga yalah, eh doktor pun selaku ahli panel syariah daripada Agrobank. Apa beza bank konvensional dan juga Agrobank yang kini ada hm syariah panelis dan sebagainya. silakan. silakan. Okey, kalau dari segi konvensional kita dari segi sistem perbankan dekat Malaysia ni kita pakai dua lah. satu konvensional uh -huh. dan satu uh, amalan bank Islam. Jadi uh -huh. dari, dari segi konvensional uh, ni dan juga bank Islam. Dari segi uh, fungsi sebenarnya sama. Uh -huh. Maksud saya fungsi yang sama itu ialah Kerja-kerja mereka ialah uh, menyimpan deposit, mengambil deposit daripada orang ramai ataupun badan-badan uh, korporat ataupun agensi kerajaan dan sebagainya. Kemudian dana ataupun uh, deposit yang diambil itu disalurkan kepada yang perlu. Uh, cuma yang beza itu ialah dari segi menentukan asas amalan uh -huh. dalam menentukan uh, keuntungan. Ya. Kalau bank konvensional memang... Secara langsung dia akan mengamalkan riba lah. Uh -huh. ha, mana pinjam RM10 ringgit, ha, kena bayar balik dua belas ringgit. Uh -huh. ha, nama dia pun pinjam lah. Nah, <laughs> ha, tapi kalau bank Islam ini uh -huh. kita panggil pembiayaan. Maknanya uh -huh. dari segi asas uh, amalan itu deposit yang diambil itu menggunakan asas-asas amalan kontrak-kontrak uh -huh. uh, Islam yang sudah diajar sejak, sejak apa nih? Uh -huh. Mana ada, ada ada tertentu lah kalau pinjam maknanya tak ada tak boleh kena riba. Uhum. Jadi kalau uh, untuk mendapatkan keuntungan tu mesti ada asas-asas jual beli digunakan. Uh, jadi begitulah. Um, maksudnya dalam merangka susun atur uh, amalan operasi itu bank Islam kita menggunakan akad-akad yang uhum. tertentu yang dibenarkan oleh syarak. Masya-Allah, uh. baik. Mana kata itulah Tuan-tuan perempuan dalam kehidupan kita ni Pemilihan bank Bukan sekadar kita nak ambil yang mana murah Tapi apa yang doktor sebutkan tadi tu Elakkan berlakunya riba Ataupun elakkan kita mengambil satu-satu benda Yang menyebabkan kita ni termasuk dalam golongan-golongan orang yang Tidak mengambil harta yang bersih Jalan yang betul Jadi insya Allah dengan agrobank ni Doktor kata tadi patuh syariah Itu yang paling baik sekali Jadi doktor hari ni tajuk kita berkisarkan dengan suburkan bumi hmm. Jadi kalau kita lihat tadi banyak konteks perbincangan suburkan bumi ini lebih kepada tanaman-tanaman. Orang kata apa menaikkan orang kata menghidupkan tanah dan sebagainya. Tapi adakah konsep yang lebih luas lagi menaik suburkan bumi. Silakan kata. Okey, terima kasih. Okey, kalau kita cakap imarah apa ni? Ini menyuburkan bumi, menjaga keba kepentingan bumi. Dia bukan hanya kita lihat kepada hanya tanaman. Tanaman itulah sebahagian, tapi tak urus bumi itu uh -huh. macam mana persekitarannya sebab itu kita ada undang-undang yang uh, menjaga ya uh -huh. kepentingan environment yang ini persekitaran maknanya kalau kita contoh ya kita bercucuk tanam tapi kita bercucuk tanam tu kita dengan bercucuk tanam itu kita buat pencemaran membakar besar-besaran uh -huh. uh, jadi pernah kita dulu ingat jerebu orang bakar dekat uh -huh. apa ni negara jiran kita uh -huh. pun terkesan. Nah itu maksudnya menjaga, mengawal selia uh, bumi itu yang kita duduk supaya selamat untuk kita duduk uh -huh. apa ni? bumi itu ya. Nah sebab kita tengok ya Allah Subhanahu wa taala kalau kita uh, lihat pada surah al-Baqarah tu jelas ya, Herman ya. Mhm. Allazi ja'alalakumul arda Allah, idilah Allah yang menjadikan bumi itu sebagai hamparan untuk kita ya. Ha. Bila hamparan ni maksudnya hampar ni sesuatu yang indah jadi kitalah yang wajib menjaga takbir urus uh, bumi itu jadi kalau kita menanam ataupun menternak mesti sisa buangannya mesti diurus kemudian dari segi pembajaannya mesti diurus juga dengan betul kalau kita uh, contoh pakai organik jadi tidak bolehlah kita dengan cara kita organik ni tahulah kan, contoh-contoh hmm. contoh, baja tinja dan sebagainya hmm. kalau tak diurus dengan betul, nanti terganggu orang jir, apa ni orang yang berdekatan dengan kita dengan bau dan sebagainya ha, hmm. itulah maksudnya kita yang, yang, yang saya kita, kita kata kan lebih luas hmm. ya dia punya pendekatan terhadap menyuburkan bumi itu masya-Allah mana kata bukan sahaja kita ni suka-suka uh, nak menghidupkan tanaman saja tapi doktor kata tadi kadang-kadang penggunaan baja tu bila mana orang sebelah kita jiran kita ada terganggu juga itu juga termasuk dalam sebuah kamu jadi insyaallah baik tuan-tuan dan -tuan, puan-puan kita sebelum kita nak berehat seketika jom kita sertai kempen deposit bonanza Agrobank sekarang anda berpeluang memenangi hadiah keseluruhan bernilai 1.5 juta jadi simpan bertimbun, hadiah menimbun. Layari laman sesawang Agrobank www.agrobank.com.my untuk maklumat lanjut kempen deposit Bonanza Agrobank. Jadi insyaAllah kita akan berhasil ketika. Kembali lagi selepas ini, biar tahu jangan keliru. lagi dalam Majlis Ilmu. Tapi laustas biar tahu, jangan keliru. Masih lagi topik perbincangan kita suburkan bumi dengan Al-Fadil Ustaz Dr. Syafai bin Musa ahli jawatankuasa agrobank jadi tuan-tuan dan perempuan yang saya hormati yang juga saya kasihi jadi terus setia dengan acara Tuan Ustaz sampai ke akhir sebab apa mungkin ada manfaat yang boleh kita ambil dan juga kita boleh gunakan dalam kehidupan kita dan kita boleh war-warkan juga kepada sahabat anda kita insyaAllah mudah-mudahan manfaat bagi diri kita dan manfaat hidayat untuk seluruh umat insyaAllah baik uh, saya Dr. bila saya teringat agrobank ni saya teringat ada satu kempen dulu namakan orang kata apa dengan izin fun for food. Jadi orang kata apa ada rantaian makanan yang dijaga oleh Agrobank ni. Jadi boleh terangkan sikit silakan. Okey terima kasih. Baik uh, menjawab pasal persoalan 3F lah ni 3F uh -huh. ni fun for food. Jadi uh -huh. fun for food ni ataupun 3F ini adalah uh, dasar eh, dasar kerajaan untuk uh, memberi bantuan kepada uh -huh sektor pertanian. Maksud sektor pertanian ini termasuklah perikanan termasuk juga orang-orang uh, yang berkecimpung dalam pembungkusan dan sebagainya ya. Jadi dalam menjaga rangkaian uh, makanan ataupun food security keselamatan makanan negara ini, uh, kerajaan masa itu tahun 1993 ya jadi setelah menyediakan jana, dana yang besar iaitu sebesar 700 juta masa tu ya. Uh -huh. Jadi dana ini di uh, diberikan bukan berilah maknanya diuruskan oleh bank-bank uh, uh, bank perdagangan dan sebagainya dan salah satu agro bank lah uh -huh. yang juga berperanan besar dalam uh, menyediakan kemudahan uh -huh. kepada uh, pengguna untuk mem, apa ni mendapatkan dana ini bagi uh, memajukan mereka punya sektor pertanian lah. Jadi uh, itu pada 1963 dan bila uh, food security ini sangat penting, jadi kerajaan tambah lagi masa tu eh, itu tambah lagi 300 juta pada uh, 1969. Jadi mana total keseluruhan atau jumlah keseluruhan penyediaan dana untuk makanan ini 3F ini ada 1 bilion eh jadi 1 bilion yang mana pada yang 1999, 300 juta itu khas memang diberikan uh, kepada agrobank untuk ditakbirkan, diuruskan. Uh -huh. Dan 300 juta ini memang uh, terus ya menjadi, mendapat faedah secara langsung kepada uh, PPK lah, Pertubuhan Peladang Kawasan, uh -huh. kemudian Pertubuhan Peladang Negeri. Uh -huh. Jadi setiap negeri ini dia ada Pertubuhan Peladang, kan, mana? Uh -huh. jadi setiap kawasan tertentu dia ada... Uh, Pertubuhan kawasan ini akan mentadbir, menyelia aktiviti-aktiviti pertanian masyarakat khususnya muslimin di kawasan tersebut. Uh -huh. Aa, tak, jadi tak, nanti dikumpulkan di, data. Uh -huh. Kalau tak nanti orang tanam sama semua eh. Uh -huh. ha, semua uh tanam cili, uh -huh. minat cili. Uh -huh. Jadi kalau terus minat tanam pisang, semua tanam pisang oh, kan. Oh, jadi ha, nanti kita <laughs> susah. Susah lah ha, gitu, Pasaran kan? kita nanti susah uh -huh. lah. Pasal kita nak kawal sedia juga. Apa ni dari segi pasaran. Uh -huh. Kita tak, tak nak nanti ada lambakan. Uh -huh. Pasal contoh kalau Orang dah semua tanam tebu, nanti bila musim bulan Ramadhan nak jual lagi tebu, semua tebu keluar pada masa yang sama je. Tak ada identiti ha, Jadi ini, jadi pertubuhan peladang hmm. kawasan dapat manfaat edah daripada 300 hmm. juta tersebut. Termasuk juga pertubuhan peladang negeri, termasuk juga Nafas. Ha, nafas yang ada pelik sikit. Uh -huh. Nafas ni, dia panggil Nafas, tapi dia sebenarnya pertubuhan peladang kebangsaan. Uh -huh. Dia National Farmers uh -huh. Organization, eh, tapi dia panggil Nafas. nafas kalau negeri itu kita panggil ppn iaitu hmm. pertumbuhan peladang negeri. Jadi inilah saya lihat bagaimana uh, kita merancang eh, hmm. dalam usaha kita nak jaga kemakmuran uh, bumi kita itu memberi tumpuan kepada uh, kawal selia uh, food security hmm. itu apa ni tanaman-tanaman. Jadi saya rasa kita ni yang kalau kita mungkin nak mencaburi Bidang tersebut kita ada mungkin hasrat dan apa ni nampak peluang di situ boleh berjumpa dengan agrobank lah hmm. jadi mereka boleh agrobank insyaallah boleh bagi nasihat bagaimana baik masyaAllah mana kata boleh jumpa agrobank lagi doktor hmm. uh, doktor bila saya ya hilah saya pun terlibat juga dalam orang kata apa buah-buahan dan sebagainya. Jadi kadang-kadang doktor isu yang kita nampak sekarang ni isu orang tengah ni doktor. Orang tengah mengambil keuntungan yang berlebihan di antara petani-petani yang -petani buat kerja teruk ni. Jadi orang kata peraih dia ambil dan dia tolak hmm. balik kepada uh, peniaga dan sebagainya. Kadang-kadang melampau dengan alasan faktor Padahal bukan dia yang tanam pun Dengan okay. kata faktor harga dan sebagainya Adakah benda ini dibenarkan oleh Islam sebagai MC Silakan Okey terima kasih ya Sebenarnya cerita orang tengah ni Dia Pros uh, apa ni cerita, Saya tak, tak ada katalah cerita lama Ini ialah satu cabaran lah Cabaran hmm. kehidupan dalam masyarakat Kan saya sebut tadi pada awal-awal Yang penubuhan uh, Bank pertanian yang sekarang ni agrobank itu juga terlibat dengan isu orang tengah yang menekan kepada petani, pekebun kecil. Sebab mereka tak ada modal, kadang orang tengah ni dia ada duit, dia sediakan modal. Jadi akhirnya kena jual dekat dia, jadi dia kawal harga dan sebagainya. Jadi dalam cerita orang tengah ni saya nak petik ada satu hadis Nabi SAW yang mana uh, bahawa Rasulullah SAW ni nahar Rasulullah SAW -huh. an talaqi ar-rukban bahawa Rasulullah SAW tegah eh, tak bagi aktiviti orang tengah yang menekan uh, petani ataupun pengusaha maksudnya bila pengusaha ataupun nelayan setelah uh, mengambil hasil eh, dapat tangkapan ikan dan sebagainya jadi dia nak bawa kepada pasaran datang pula orang daripada aa, bandar ataupun perai yang apa ni cuba memanipulasi harga ya mereka pun belum sampai ke pasar dan sebagainya jadi orang tengah datang aa, menawarkan harga yang menekan jadi kadang-kadang orang kadang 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 susah kan nak bawa ke pasar pun susah aa, jadi mereka apa ni ambil dengan harga yang murah aa, ini tidak dibenarkan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tegah perkara tersebut. Mm -hmm, baik. Alhamdulillah doktor. Uh, bila kita sebutkan pasal uh, uh orang kata persuburkan bumi ni doktor, saya sekarang ni negara jiran sebagai contoh yang terdekat dengan kita dan juga beberapa tempat lagi doktor dikatakan sekarang ni uh, terkenal dengan laboratory meat atau dengan izin lah jadi orang kata apa daging makmal mm -hmm. ada yang mencipta daging daripada sel bulu ayam dan sebagainya jadi benda-benda ni semua orang kata apa agro sistem tadi itu tidak berlaku doktor. Lah, Adakah benda-benda hmm. ini uh, daging daging makmal ini dibenarkan dan istilah atau bagaimana istilah kan? Okey terima kasih ya. Okey ni ni daging makmal ni teman dipanggil cultured lah cultured uh, meat. Uh -huh. uh, daging yang dikultur kan. Uh -huh. Jadi sebelum kita pergi kat daging saya nak bawa yang pertanian sikit. Uh -huh. uh, agro kan? Uh -huh. <laughs> <laughs> Jadi dia contoh ni macam uh, kalau kita tengok pada tanaman uh, tanaman hmm. banyak juga bahan-bahan tanaman yang dikulturkan. Contoh hmm. kalau orang nak tanam pisang lah contoh eh. Hmm. Nak tanam pisang. Helman nak tanam pisang berangan sekarang ni. Masya-Allah. Satu ladang Amin. besar ni. Masya-Allah katakanlah so, uh, ada uh, apa -apa, Kita kata sama sebesar lah Kita kata 10 hektar 10 hektar tu 25 hek, 25 ekar so, ha. tau uh -huh. Masya Allah Jadi 25 ekar tu beribu pokok nak tanam uh -huh. Jadi kalau Helman nak congkil sulu Pokok pisang tu Benih sulu tu yang uh -huh. daripada Tumbuh tumbuh -huh. pangkal tu Jadi bila nak siap yeah. <laughs> <laughs> Jadi cara dia benih tu dikulturkan Dia ambil dari tisu lisang mm. itu dikembang kan eh mm. dalam makmal jadi beribu-ribu pokok sekejap saja boleh siap mm. eh ha jadi Anshallah. dia sebaya uh -huh. saja. <laughs> ha jadi begitulah kalau dalam uh, pengkulturan daging ini proses itu ialah seumpama su proses begitu ini, ini, ini tisu itu di uh, a ha, dikembangkan eh uh -huh. tisu itu dikembangkan supaya dapat hasil uh -huh. jadi bila ini berlaku sebenarnya kalau kita lihat daripada sudut syarak syarat tu tak menghalang kita hmm. untuk The apa technology. ni ha bioteknologi <laughs> membangunkan sesuatu mm -hmm. kalau dulu gm gen genetically uh, modified food mm -hmm. kita nak membentuk daya tahan kepada tumbuh-tumbuhan kita ubah suai dia punya apa ha genetik dia macam orang ubah suai motor nak merempitlah kan ha exhaust bagi bagi bising dan sebagainya kan? <laughs> jadi sekarang ini, sebenarnya kalau kita lihat kepada itu Rasulullah bagi panduan yang mudah yang senang untuk kita faham. Al halalubayyin wal haram mubayyin. Halal itu nyata jelas dan haram itu pun jelas. Jadi dalam proses itu kalau dalam rangkaian tersebut tidak ada sumber-sumber yang haram maka tidak tak ada masalah pada kita dan tidak mendatangkan mudarat dia tak ada masalah. Tetapi sekiranya dalam proses Kalced pengkulturan itu ada sumber-sumber yang haram daripada uh, kalau binatang umpamanya yang halal tapi tak disembelih pun dia jadi haram uh -huh. ha, mungkin lembu yang tak disembelih jadi haram uh -huh. ha, jadi mana segala proses itu mesti melalui proses-proses yang halal daripada sumber-sumber yang halal itu dia uh -huh. punya ah apa procedure ni prosedur garis, garis paling, paling bawah sekali ya? <laughs> ah jadi sangat mudah untuk Aa, untuk kita faham tu baik baik maknanya tu uh, sekarang ni tanaman dah tak macam doktor kata tadi Wah ini satu ilmu baru untuk kita juga rupanya tak perlulah kita nak orang kata bersusah payah rupanya ada satu teknologi lagi iaitu apa daripada sel telah dikembangkan untuk kita bercucuk tanam insyaallah baik ah uh, doktor bila kita sebutkan pasal bercucuk tanam ni doktor benda yang berkait rapat sekali dengan bercucuk tanam ni sudah tentu adalah air. Zaman Rasulullah SAW hmm. pun sahabat pun minta air. Orang kata pada Rasulullah SAW tu doakan ada air dan sebagainya. Jadi sekarang ni kita lihat di bumi Malaysia khususnya pengaliran sungai dan sebagainya kadang-kadang ada syarikat-syarikat yang mengalirkan toksik sampah sarap. Mungkin ada sedikit nasihat atau panduan untuk kita semua untuk menjaga dalam sekitar. Okey, terima kasihlah. Ini sebenarnya uh perkara ni memang sangat banyak berlaku lah. Ini kes-kes uh -huh. yang tidak bertanggungjawab. Uh, memang uh -huh. sepatutnya tak boleh berlaku tapi uh -huh. biasalah kadang-kadang orang meniaga ni dia nak ambil keuntungan lebih. Uh -huh. Jadi dia tak nak ikut peraturan-peraturan tu. Uh, ini sekarang mentaliti uh, mengurus orang peniaga. Uh -huh. Jadi dia kata daripada dia mengurus dengan cara yang betul mungkin kosnya lebih. Uh -huh. Jadi biar uh -huh. <laughs> dia urus tak betul ni bayar saman mungkin saman tu lebih kurang daripada uh -huh. kos dia. Ha, right. Jadi ini per perlu peperluan kita, kita lihatlah. Uh -huh. Sebenarnya ini satu, satu, kalau kita lihat dari segi pandangan syarah, eh, perkara ini jelas haram, uh -huh. khususnya sumber air. Eh. Kalau kita belajar hukum fiqah, Helman, eh, uh -huh. kita mula-mula belajar tu ialah bab kebersihan, uh -huh. taharah. Dan bab kebersihan ini sangat bersangkut-paut dengan air. Uh -huh. Maksudnya, nak membersihkan diri, nak istinjak, itu semua kena guna air, air yang bersih, air yang suci. Uh -huh mandi hadas, ambil air semayang. Ha, ini semua perlu kepada air. Jadi air itu memang mesti ditakbir urus dengan betul dan kemudian uh, jangan disiasiakan kerana Allah sebenarnya beri panduan dan mencabar kita lah eh. Uhum. Pada uh, surah Al-Mul ayat 30 ayat akhir. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghaura famayatiikum bima'in. Allah cabar kita tu. Cuba engkau bayangkan ya dia kata Allah Rasul Allah perintahkan Rasul, Rasul untuk untuk mem, menyampaikan kepada uh, masyarakat qul katalah oleh wahai Muhammad sekiranya air itu Allah Sub, Allah Subhanahu Wa Taala hilangkan mana air itu jadi kontang jadi siapa pula nanti yang akan bagi air kepada kita uh ha, jadi sekarang ni kalau kita tidak jaga betul-betul air itu walaupun air ada tapi kalau bila air sumber air itu sudah rosak keracunan dan sebagainya sedangkan kita perlu air itu untuk sumber kehidupan semua perlu kepada air manusia perlu kepada air kita nak tanam-tanam -tan tanaman tanaman perlu kepada air uh -huh. haiwan perlu kepada air itu uh -huh. jadi sekarang ni bila uh, keseluruhan rangkaian yang perlu kepada air itu sumber uh -huh. air itu pula dicemarkan ha uh, ini akan bawa ke, kerosakan yang sangat banyak Herman ha uh -huh. uh, itulah mungkin yang saya boleh aa uh, terangkan. Jadi Dr. bila bila kita sebut pasal yalah um, jaga kepentingan air ni uh, memang kewajipan bagi kita semualah. mana kata ada tanggungjawab masing-masing di situ. Hmm. Cuma suburkan bumi ni di, di, kita kita boleh kontekskan sebagai mungkin fardu kifayah doktor. Hmm. Mungkin fardu kifayah. Jadi Faduki fayah ni dia mungkin ada sedikit orang kata apa mungkin ada orang yang perlu dilakukan ataupun uh, apakah kepentingan dia ada orang yang lupakan Faduki fayah ni mungkin doktor boleh huraikan sedikit sebelum kita apa mengakhiri program kita pada pagi ni okey terima kasih uh, baiklah memang memanglah sebenarnya kalau kita lihat kepada uh, apa ni identiti kita tajuk kita hari ni ialah sumberkan bumi uh -huh. dia sebenarnya bersifat seumpunya kan, eh Seumpunya maksudnya semua orang uh, tanggungjawab secara individu memang wajib menjaga bumi. Itu secara fardu ain bumi ini Allah beri kepada kita untuk kita jaga. Tapi ber bergantung ber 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 khusus kepada suburkan bumi dalam konteks pertanian, uh, itu memang menjadi uh, fardu' kifayah uh -huh. yang tak boleh ditinggalkan. Lah mana kalau kita tinggalkan akan bawa kesan yang sebenarnya kesan yang buruk lah kepada uh, masyarakat lah cuba kita bayangkan eh. sekiranya kita uh, sumber makanan kita itu kita semua import uh -huh. mana tidak seimbang hasil dalam negara itu tak seimbang bila import kita banyak mana nilai nilai kekuatan kita akan rendah. Uh -huh. uh, tapi kalau kita ekspor banyak itu, itu mudah nak faham maknanya uh -huh. kita punya kekuatan ekonomi itu akan tinggi. Ha, uh -huh. Jadi sebab itulah perlu uh, dirancang perlu ada dasar-dasar yang tertentu right. kalau kita uh -huh. dekat ke uh, masyarakat umpamanya uh -huh. uh, dalam kawasan kita Ha, telah sesama rancang hmm, eh? baik. Ha, bagaimana? baik, Alhamdulillah Terima kasih Al-Fadid Doktor atas Orang um, kata apa, pencerahan Jadi, apa yang kita dapat pada pagi ini Tuan-tuan dan perempuan yang dimulai oleh Allah SWT satu perkara untuk kita ambil cakna ambil langkah seterusnya ini mungkin satu bantuan catat untuk kita untuk kita faham sedikit sebanyak mengenai agro atau pertanian atau sebuah dekat bumi di atas muka bumi insyaAllah baik uh, saya dan Fadil Doktor mohon ampun dan maaf sekiranya sepanjang kami bersalah langsung terkasar bahasa dan berbicara yang baik semua pada Allah SWT yang buruk itu pada diri kami sendiri Wallahualam Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Assalamualaikum